Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita ada Muhammad Adam Daniel akan menceritakan kepada kita satu, faktor-faktor yang mempengaruhi tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Dua, kepentingan tumbuhan-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Tiga, kesan kegiatan manusia terhadap tumbuh-tumbuhan semula jadi. Dan Daniel juga akan menceritakan kepada kita hutan, jenis-jenis hutan semula jadi yang terdapat di Malaysia. Yang membantu Daniel adalah kita punya maskot kucing kita bernama Kitty. Okay, okay, teruskan. Yeah. Ini saya akan menceritakan tentang Mampat. Kuat sikit pelannya. Mampat tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Yang pertama, apa yang mempengaruhi faktor-faktor yang mempengaruhi tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia lah. Faktor-faktor pengaruhi di Malaysia. Yang pertama, Allah Allah, nak tengok pula. Nganga tadi mama duk basuhkan nak nganga. Ya lupa. Kita cerita bilang ingat tak balik mama cerita apa dulu. Pokok-pokok di Malaysia ni dia tengok semak samun, jenis-jenis hutan semula jadi tau, bukan yang kita tanam tau. Apa yang mempengaruhi faktor-faktor pokok? Kenapa pokok macam ni ada di Malaysia? Apa dia? Kenapa? Ada berapa faktor? Ada empat. Kenapa ni? Tui tak bermaya kenapa? Ada empat. Kan ada pembantu. Yang pertama bentuk bumi. Bentuk muka bumi kan? Macam mana contohnya bentuk muka bumi di Malaysia? Cuba cerita sikit. Bentuk muka bumi ialah ada apa? Ada tumbuh-tumbuhan, pokok, sungai. Memanglah. Yalah faktor bentuk muka bumi yang macam mana? Bentuk muka bumi di Malaysia ni dia tengok kalau dia jalan-jalan dia tengok ada apa? Ada semak samun. Semak samun. Okey. Bentuk muka bumi tu semak samun. Bentuk muka bumi tu apa dia? Ni faham tak bentuk muka bumi? Paya. Berpaya, sungai. Ada sungai, lagi? Ada bukit. Ada bukit buka. Lagi? Ada. Lagi tinggi daripada bukit buka apa? Gunung Ganang. Itulah bentuk muka bumi. Betul tak? Okey. Seterusnya? Iklim. Iklim apa? Iklim khatulistiwa. Okey, lagi? Dia kawasan yang berpanas dan tidak ada satu salji pun. Kalau betul lah kan cerita. Okeylah, betul lah tu. Ceritalah pasal hujan dia macam mana. Hujan sepanjang tahun. Salji nak kira. Dia khatulistiwa mana ada salji? Memang tak ada salji dah. Iklim pun khatulistiwa. Allahuakbar. Teruskan Mama Adam dan Nenek. Lagi? Saliran. Saliran tu apa? Saliran tanah. Saliran tanah? Kitty. Penat lah Mama Kitty. Penat Mama basuhkan tak apa lagi. Penat dia ikut abang ni mengaji. Hai, cik, saliran tu macam mana kita mengairkan tanah kita? Tak ada? Ataupun macam mana dia terima hujan? Tak ada? Saliran macam mana? Mungkin ada kawasan sungai, kawasan berpaya, hujan yang turun. Itu saliran. Lagi? Gunung. Gunung nama hujan. Ini dah topik apa ni? Faktor, kita cakap tentang faktor kan. Tadi Nenek cakap bentuk muka bumi, iklim, saliran. Satu lagi? Tanah. Dah hafal tapi bila suruh uraikan sikit tengah-tengah. Tanah. Tanah tu apa Mama cakap dah tadi? Tanah tu apa dia? Apa maksud tanah? Lapisan tanah. Dia dekat mana tanah ni kita panggil? Tanah.
Tanah tu adalah tanah di bawah lapisan atas tanah. Faham? Okey. Nanti mama tanya lain, jangan duk lupa, jangan duk ganga-ganga buat buat ganga-ganga tu macam tu. Tahu. Tu nenek punya trademark tu. Okey, seterusnya kita membincang, kita nak bincangkan kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Kenapa penting tumbuh-tumbuhan semula jadi ni? Fikirkan, ya. Cuma fikirkan, jangan duk cerita apa yang nenek hafal itu. Cuba fikirkan. Kenapa tumbuh-tumbuhan ni penting? Baru-baru ni kita ada bincang pasal kalau tak ada pokok, kita tebang habis balak-balak semua, habis kawasan-kawasan penerbangan kita tak simpan, hutan semua kan. Apa jadi? Cuba cerita sikit. Apa kepentingan hutan ni? Semula jadi apa? Tumbuh-tumbuhan semula jadi. Kalau tak ada pokok, dia akan tak ada angin. Ada angin tapi hangat lah. Hangat. Lepas tu yang kedua, kalau tak ada tumbuh-tumbuhan ni, air akan turunkan laju dan akan terjadinya banjir. Yang ketiga ialah kalau tak ada tumbuh-tumbuhan ni, tak air tak kena ke, tak ada pokok, tak ada lah tumbuh ni pokok-pokok semua jadi. Okey, itu jawapan Daniel lah. Cuba ingat balik apa yang Daniel belajar dalam buku bab 4 ni pasal kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Dia ada berapa? Ada lima. Okey, namakan lima kepentingan tersebut. Yang pertama, bahan mentah. Sumber bahan mentah. Sumber bahan mentah. Habitat. Habitat. Habitat tu apa maksud dia? Tempat tinggal haiwan. Okey. Lepas tu, keseimbangan ekosistem. Keseimbangan ekosistem lagi. Perubatan, sumber perubatan. Sumber perubatan? Lagi, dia dah bagi satu sumber bahan mentah, keseimbangan ekosistem, sumber perubatan lagi, habitat, empat, satu lagi. Kawasan apa? Kawasan tak ada hujan. Okey. Pandera, dah pandai dah sikit, Kitty. Abang dah pandai dah sikit. Okey, seterusnya, nyatakan kesan kegiatan manusia terhadap tumbuh-tumbuhan semula jadi. Kesan kegiatan manusia ni terbahagi kepada dua lah. Okay. Kesan-kesan positif. Negatif. Okay. Cuba cerita sikit kesan positif. Membangunkan hutan. Nampak tu? Persemulaan. Kejadian serigala? Bukan. Penumbuhan semula. Penumbuhan semula? Apa yang tumbuh? Gigi? Okay. Penghutanan semula. Penghutanan buat hutan semula lah kan. Manusia ni, kalau nak ingat kan, mama cerita itu, kesan positif dia, dia bangunkan hutan ni. Okay? Dia bangunkan hutan. Dia macam dia dengan abah dulu, tak buat apa-apa, tidur. Macam mana kan? Alah, semak belakang rumah kita kan. Macam tu lah, bangunkan hutan juga. Kan? Hutan dah belakang tu. Kan? Tak sama macam jiran kita depan tu. Mereka habis mereka cuci semua, mereka tak membangunkan hutan kan. Dia dengan abah, ya, tak buat apa-apa, membangunkan hutan. Ingat tu mama cakap. Kemudian penghutanan semula. Penghutanan semula, apa maksud dia? Mereka kita tebang. Tebang apa? Mereka tebang apa? Oh, hutan tu, lepas tu mereka tanam balik. Hutan tu contohnya tebang apa? Tebang pokok. Pokok apa? Pokok. Pokok apa selalu orang tebang? Tebang pokok sawit. Pokok sawit? Sawit tu pokok hutan ke? Tu penanaman sawit. Kalau hutan semula jadi, kita cakap pasal hutan semula jadi. Kita tak cerita pasal penanaman sawit. Ni tajuk dia, tumbuh-tumbuhan semula jadi. Sawit tu tumbuh-tumbuhan semula jadi ke di Malaysia ni? Dah tu? Yang duk maksud tajuk macam-macam ni siapa? Cuba cerita yang apa secara berstruktur sikit. Pokok bantai saja.
Pokok balok. Pokok balok. Pokok balok kan. Orang tanam balik. Sebab apa? Sebab apa orang tanam balok balik? Sumber bahan mentah tadilah. Dan ni yang cerita. Sumber bahan mentah macam mana ni? Buat kayu. Buat apa? Buat kerusi kayu. Meja kayu. Sumber bahan mentah lah. Nak buat apa lagi? Papan. Macam-macam kan guna. Buat rumah. So, sumber bahan mentah. Kalau pokok-pokok ni semua tak ada, esok semua kena buat daripada batu dengan besi. Okey. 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 Last sekali, satu kesan positif apa lagi? Kalau tak, apa kalau kita nak pewartaan hutan. Okey, apa maksud pewartaan hutan tu? Kita kalau orang tu dia kata tidak boleh tebang, tidak boleh tebang. Dia macam hutan simpan lah kau. Perintah lah kan. Perintah. Kita simpan kan, simpan. Satu perintah untuk jadikan satu-satu kawasan tu kita buat pewartaan supaya jadi hutan simpanan contohnya. So kita tak boleh sesuka hati nak tebas, tebang, musnahkan kawasan tu. Kita pelihara dia. Okey. Contohnya di mana kalau di Malaysia ni? Hutan apa? Kita simpan di Royal Belum. Dah Belum, kat Perak. Hutan Daun Rumpin. Tu Taman Negara tu semua tu. Nah. Okey. Kesan negatif pula daripada kesan kegiatan manusia. Hakisan tanah. Kalau tak tanam pokok, asyik tebang je, hakisan tanah ni akan menyebabkan apa? Apa tadi yang disebut hakisan tanah? Tanah runtuh. Tanah runtuh, banjir. Banjir kan, banjir kilat. Okey. Kawasan apa? Jadi apa lagi? Lagi tiga sebab. Bagikan tiga sebab tadi. Tadi. Dan dia senang je kalau nak cari kan. Kepentingan dia. So bila kesan negatif ni akan jadi, akan ganggu lah kepentingan tadi. Apa dia contoh dia? Kisah tanah satu. Terganggu flora dan fauna. Betul, kepupusan flora dan fauna. Kalau kita tebang habis pokok-pokok dia pun duduk kat mana? Pokok-pokok semua tak ada lah. Pokok-pokok jenis katalah jenis-jenis pokok-pokok yang daripada hutan kan, jenis-jenis. Semua kalau kita tebang, habislah, pupuslah dia punya spesies-spesies flora dengan fauna. Fauna ni apa? Haiwan, mamut, kecil-kecil semua kan. Semua kan. So semua akan pupus sebab dia punya tempat tinggal dah habis. Okey, satu hakisan tanah, kepupusan flora dan fauna, ada dua lagi sebab. Tiadaan apa tu? Ekosistem tadi apa dia? Kita ada ekosistem. Tak, bukan tak ada. Dia tak se tak testing imbang ekosistem. Kemudian macam mana dengan tadi ada lima sebab kan, sumber bahan mentah, keseimbangan ekosistem, sumber perubatan, habitat, kawasan tadahun hujan. Kesan negatif kalau kita tak ada tempat untuk tada hujan. Kawasan tadahan terganggu, terganggu. Okey, empat benda ni. Okey, seterusnya kita cerita pasal jenis taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Iaitu bab tumbuhan-tumbuhan semula jadi ni dibahagikan kepada lima, iaitu hutan apa? Hutan hujan tropika. Janganlah goyang-goyang, pening lah. Hutan hujan tropika di di Titi Wangsa, Banjaran Titi Wangsa. Okey. Kat mana Banjaran Titi Wangsa ni? Di tengah-tengah Semenanjung lah kan? Tengah Semenanjung. Dan yang kedua, hutan payah masin. Cukup sedugur lah. Dia ni memang tajuk dia ni. Dia suka langkau kalau dia ikut dia punya tu kan. Kalau nombor dua sebenarnya, hutan apa dulu? Hutan payah air tawar. Okey, cerita dulu. Hutan payah air tawar ni di Tasik Berah. Okey. Tasik Berah di Pahang. Okey. Hutan payah air masin di Tasik Matang, Perak. Tasik pula? Dia jadi tasik? Dia laut. Laut matang. Laut matang. Dan hutan pantai. Hutan gunung di Taman Negara Mulu di Sarawak. Dia ni ada satu penyakit yang sama tau. Dia ni kan lupa tau. Orang cakap 10 kali sama juga macam hutan air masin payah dia ni tinggal.
hutan taman negara apa, hutan gunung di taman negara ni mulu. Gunung yang dia tinggal. Gunung kau tinggal. Paya pun tinggal. Di taman gunung. Taman negara? Taman negara gunung mulu. Di mana? Di Sarawak. Okey. Entah pantai di dua je tempat. Di ni. Di tengok mata. Tak fokus apa? Terengganu. Nama apa tempat tu? Saya pergi Sabah dulu. Sabah dulu. Sabah pun tak ingat nak pergi Sabah. Dungun Terengganu dengan Pulau Sipadan, Sabah. Sekianlah. Kalau mama bagi markah, mama bagi 2.5/5 je. Setengah tak tahu. Banyak orang-orang yang sogokkan dengan jawapan mama sendiri. Bye.